Oh, besar, besar, besar. Besar, besar. Tangguk, tangguk, tangguk. Tu dia. Oh, oh, tepi sikit, tepi sikit. Oh, oh, batu tu, tu, batu tu. Okey, pergi cepat, pergi cepat. Monster. 60 ya, Pak. Ya, harap-harapnya 60. Okey, korang tengok ni. Hai, jam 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 jam. Kasih ukur, kasih ukur. Ada apa? Ada, ada. Alhamdulillah. Hu. Ini masih kuat. Iya, masih kuat. Kita letak sini. Hu, nasib. Dia bagi juga. Ini kalau kalau enggak digelasin. Hah? Ambil putus. Iya, betul. Maaf. Kejap, keluar semua ni. Kasih letak tepi dulu. Oh, kuat lagi. Sekejap ya. Oh, saya ingat mulanya kecil. Dan langsung letak. Oh, tiba-tiba saja. Eh. Soalnya Pak Riki dulu pun juga, Pak. Okey. Boleh. Okey, okey. Gosok, gosok. Oh, dia gosok baru dia ni. Gila. Ha. 5657. Ha. Foto, Pak. Ha. Rilis. Ah, rilis. Okey. Sekarang okey, sudah. Okey. Ini letak tepi dulu. Okey. Sekarang kita rilis. Okey, kita kena rilis ikan ni. Tengok dia. Trip Padang berjaya. Trip Padang. Mantap. Terima kasih, bro.